Salam sejahtera. Kita hari ni saya nak ajar, saya baru jumpa app ni. Macam mana kita nak buat lagu menggunakan app Suno, S-U-N-O hanya dengan menggunakan lirik lagu saja. Carilah apa-apa lirik ke, pantun ke, ataupun ambil lirik lagu semasa ke kalau nak cuba kan. 5 ikon di bawah ni, bahagian bawah sekali. Sebelah kiri tu adalah video dia yang mula-mula kita tengok tadi. Yang ni adalah untuk kita explore. Apakah akaun-akaun ni ada, atau contoh-contoh lagu-lagu yang ada dalam ni. Banyak dalam ni ada. Kita jangan buang masa, kita terus pergi kepada butang yang tengah sekali. Ini paling penting. Inilah kita nak tempat dapur kita nak buat lagu nanti. Hanya menggunakan lirik saja. Itulah paling mudah yang kita boleh guna app Suno ni untuk buat lagu. Ada lirik, ada lagu. Okey. Kita back dulu. Ada butang yang ketiga belah kanan yang besar sekali tu. Macam library. Ini library kita. Ini adalah paparan library kita, interface library kita. Dan yang paling kanan adalah akaun kita. Ini akaun saya, Azmi BTP. Ada public song saya, dah ada beberapa lagu dalam ni. Follower tak ada lagi sebab saya tak buat apa-apa bayaran lagi. Ataupun saya pun tak tahu perlukah ada bayaran bahawa ada follower dan sebagainya. Itu tak penting pada saya. Yang paling penting hari ni ialah macam mana kamu nak buat lagu berdasarkan lirik yang ada. Okay. Lirik tu kamu dapatlah daripada buat sendiri ke, kompos sendiri, cipta sendiri ke. Carilah pantun 2 kerat ke 4 kerat ke, boleh cuba. Suno akan selesaikan pemuziknya, kubahan lagunya, malah penyanyi pun disiapkan juga. Okey, kita pergi kepada app ni. Ini adalah, tengok bahagian atas sekali sebelah kanan. Ini adalah version 4.5 all. Best free model. Ada juga version lain. Version 4 Pro, improve sound quality hinggalah kepada version 5 Beta Pro. Itu kena bayar ke mah? Bukan tak kena bayar. Alright. Kita tengok pula bahagian tengahnya, yang bahagian atas ni, ada simple, ada custom. Ada simple, ada custom. Ini boleh pilih mana-mana. Nak pakai simple pun boleh, nak pakai custom pun boleh. Dan yang paling kiri sekali adalah Suno credit kita. Saya ada lagi 10 remaining credit. Saya cuma boleh buat 2 lagu je lagi untuk hari ni. Esok dah cerita lain.